Hai guys, selamat datang ke dalam channel Iris Junior Kostujo. Dan pada hari ini Iris akan mengajar korang macam mana nak buat GFX macam ni. So, first korang kena cari ataupun join game yang bernama Photoshop X Green Screen Studio. Okay, jom kita join. Okay guys, so sekarang kita dah join. Kejap, kita off dulu suara dia. Okay, sekarang kita dah join. Kita dah dekat dalam game ni. So, sekarang kita kena pergi dekat green screen. Jom, kita pergi kat green screen. Okay, ni ada orang eh. Kita tak boleh kacau orang-orang kat sini. Diorang tengah ambil gambar. Okay, so korang ada dua. Hi boy, you. Kat sini korang boleh pilih. Korang nak guna green screen macam ni. Ataupun kalau korang rasa macam situ dah penuh orang ke, kita boleh pergi kat sini, tekan teleport ni. Ha, penuh hijau kat sini. So, Iris lebih suka kat depan ni macam ni. Okay, kita diri je macam ni kat sini. Lepas tu korang tekan open post editor dan korang edit lah macam mana. Tangan korang macam ni ke? Ha, kedepankan macam ni. Kita tarik dia ke belakang. Ha, dah. Lepas tu korang boleh edit kat sini. Boleh tekan yang ni. Sekejap. Lama. Korang boleh tekan delete ke atas kalau tak jadi. Tapi sekarang ni ada tengah nak buat dia. Okay. Macam ni. Okay. Macam ni. Lepas tu korang boleh edit lagi. Ni kat atas ni warna orange ni korang boleh tekan. Ada macam ni drag ni. Korang boleh drag dia tangan macam ni. Okay. Korang boleh edit. Macam mana korang nak. Lepas tu korang boleh tekan close post editor. Clear screen for 10 second. Korang boleh screenshot gambar ni. Lepas korang dah screenshot, korang boleh pergi search kat Google remove.bg. Lepas tu korang removekanlah background yang gambar tadi tu. Okay, gambar mana? Iris ambil gambar. Oh, Iris tak ada ambil gambar ya guys. Okay, contoh-contoh kita ambil gambar ni ha. Okay, sebab Iris dah tak ada gambar. Kita tekan done. Lepas tu nanti dia akan removekan background. Nampak? Lepas tu kalau ada macam ni, korang boleh tekan edit, iris atau restore. Lepas tu korang tekan turn off auto detect. Sebab susah dah auto detect tu lama. So korang boleh iriskan dulu. Iris. Korang boleh save dan download. Save. Download. Lepas korang dah save gambar tu, korang boleh pergi search kat Play Store PixArt. Okay, lepas korang dah download, korang boleh buka apps tu. Okay, jom. Kita buka apps. Okay guys, so ni lah dia appsnya. So kat sini korang boleh tekan butang plus kat bawah tu. Tekan plus. Okay, korang boleh pilih gambar background yang. Okay, korang nak dapatkan background tu, korang boleh pergi kat YouTube. Korang boleh pergi kat YouTube dan search ni, video ni. The easiest way to make GFX. Okay, lepas tu korang boleh cari video orang yang ni. Korang boleh tekan. Brand new. Lepas tu korang dah tekan tu, korang boleh pergi kat description dia ni. Tekan kat nama cerita. Korang boleh tengok ni. Dekat original background ni ada banyak link yang dia send. Okay, Iris tak tahu nanti Iris akan send ke tak. Tapi kat sini ada banyak link. Korang boleh tekan link tu. Lepas tu korang sambung buka balik kat. Oh, sabar. Sebelum tu, lepas korang dah download gambar tu, dia tak payah download pun tak apa, korang screenshot je. Korang kena download apps ni. Ini background eraser, kita download. Sementara tunggu dia download, kita ambil dulu salah satu gambar. Harus pilih gambar warna hijau lah, hijau. Okay, kita buka dulu. Okay, kat sini ada gambar warna hijau tu. Kita boleh screenshot dulu. Okay, kita screenshot. Oh, jap. Okay, kita screenshot. Dan kita pergi kat gallery. Kita cropkan gambar ni. Kasih cantik.
Okay, kita dah crop. Kita boleh save. Okay, dah save. Kita boleh buka dekat apps tadi. So, ni lah dia apps tadi. Kita boleh tekan load a photo. Okay, sini kita boleh tekan benda ni. Yang warna hijau ni tadi. Okay, kita tekan done. Lepas tu, kita boleh tekan dekat magic atau repair atau manual je. Kita iriskan yang ni. Okay. Kita iriskan macam ni. Korang ikut je. Korang ikut je iris. Okay, kat bahagian tepi ni susah sikit. Okay. Korang boleh tekan kat magic. Korang zoom in. Korang padam dia macam ni. Perlahan-perlahan. Sebab takut nanti dia comot. Okay, kita besarkan lagi saiz dia ni. Okay, macam tu. Okay. Kita removekan dia punya background ni macam ni. Korang boleh ikut iris. Ataupun korang boleh tengok gambar yang iris dah ni. Korang screenshot, lepas tu remove je background lagi senang. Okay. Lepas tu korang dah removekan background macam ni. Korang buka dekat yang hitam ni, background color. Korang check ada tak comot ke, tertinggal ke. Ni ada sikit. Okay. Dah. Lepas tu korang boleh tekan done. Kita save je gambar ni. Okay. Lepas tu, kita buka balik kat sini. Kita back balik. Kita padam pula yang belah atas ni. Sampai habis. Okay, dah. Kita tekan done. Kita save lagi. Okay, dah. Lepas tu, kita back. Oh, jap ada clan. Okay, kita back. Back. Stop editing. Okay, sini kita tekan done. Lepas tu, korang boleh removekan background yang ni pula. Yang ni. Benda-benda ni lah. Korang boleh removekan dulu background. Okay, macam biasa, Iris akan buka yang hitam. Supaya nampak yang mana yang tercicir. Okay. Siap. Lepas tu, belah atas ni pula. Kita removekan background. Bagi Iris, cara ni lagi senang ya nak buat GFX. Okay. Kena boleh remove background macam ni. Okay. Lepas tu, kita savekan je. Kita save dan kita pergi dekat apps PixArt. So, okay guys. So, kita dah sampai dekat PixArt. Korang boleh pilih gambar yang background yang korang dah pilih tadi. Iris pilih nak buat warna hitam lah, okay. Nak buat warna hitam. Okay, sabar. Iris pilih dulu warna hitam ni. So, korang boleh pilih gambar yang hitam yang ni eh. Yang korang dah removekan background dia dah jadi macam ni. Korang pilih. Warna apa-apa boleh. Lepas tu, korang boleh tekan add photo. Add photo. Dan korang boleh pilih avatar yang korang dah remove background dia. Okay. Kita adjust dulu. Okay. Iris dah adjust besar macam ni. Kita pergi dekat bawah tu, tekan border. Okay, korang boleh slide tepi kalau tak ada. Tapi tu ada border kat bawah, kita boleh tekan border. Okay, lepas tu kita adjust. Adjust dulu keliling dia macam ni. Okay. Kita dah adjust, kita tekan tick kat atas tu. Sekarang gambar korang dah jadi macam ni. Korang boleh tekan dekat draw. Yang ni untuk siapa yang nak buat. Korang boleh tekan lama-lama kat dia punya muka ni. Ni muka dia. Dan tekan lama-lama. Korang boleh pergi dan copykan warna muka dia ni. Lepas tu kita warna je muka dia ni. Okay, korang tengok kan. Dah tak nampak muka dia. Dah jadi macam ni. Yes, dah jadi macam ni. Korang boleh tekan tick. Dan kita tekan dekat stiker. Lepas tu kat stiker ni korang boleh tekan search. Kat atas ni search. Lepas tu korang boleh search Roblox face dan korang carilah muka mana korang. So Iris pilih yang ini je. Muka ni. Kita boleh adjust dulu. Okay, lepas tu korang boleh add apa-apa gambar yang korang nak lagi. Stiker. Okay, Iris add blush kat sini. Kita pilih yang ni yang biasa Iris gunakan. Okay, kita let. Okay, so gambar Iris dah jadi macam ni. Sekarang kita boleh tekan add photo kat bawah tu. Add photo. Dan kita add gambar yang ada dua ni. Add gambar yang ada dua atas dan bawah ni. Nampak tak? Okay, korang besarkan je. Fokus kat atas tu je. Korang boleh adjust sikit. Macam ni. Okay. Siap. Yang bawah tu jangan kisah. Kita tekan add photo lagi. Dan korang cari yang satu. Yang satu macam ni. Satu. Satu je. Atas dia tak ada. Okay, kita besarkan dia. Kita adjust kat bawah ni. Okay. Kan dah nice tu. Lepas tu kat kaki dia ni, kenapa hitam ni tiba-tiba. Okay, senang je. Oh, kejap.
Sebelum tu kalau nak bagi lagi nice, korang boleh tekan dekat benda tu balik. Korang boleh tekan border. Korang adjust lah border dia ni. So Iris letak border macam ni je. Lepas tu kita boleh tekan done. Kita boleh tekan draw balik. Draw. Tekan. Kita tekan. Macam biasa kita tekan lama-lama kat benda ni. Kita copy warna dia. Kita warna kaki dia ni macam ni. Okay. Siap. Lepas tu kita boleh savekan gambar ni. Macam tu je. Senang. Kalau korang nak tambahkan apa-apa tulisan ke. Okay, korang boleh pergi kat teks ni. Teks. Korang boleh tulisan nama dia. Hi. Okay, kita tulis hi. Okay. Kita buat ni warna-warna putih je. Lepas tu kita letak stroke. Kita buat ni hitam. Kasi dia nampak sikit kan. Okay, dah siap. So, kita boleh tekan tick kat atas ni. Savekan dia. Dan oh ni iklan. Okay. Lepas tu kita boleh tekan save kat bawah ni. Save picture on your device. Dan korang boleh tekan done. Lepas tu korang boleh. Lepas tu korang punya gambar pun dah siap. Okay guys. So I just rasa sampai di situ saja untuk video kita kali ni. Ya guys. Korang rasa guna PC lagi senang ke? Guna phone lagi senang? Guna phone memanglah tak cantik sangat. Tapi senang je caranya. So, okay lah guys. Bye. Bye-bye.